الحمد لله القائل والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال عز وجل وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Hadirin Jumaat yang dikasihi sekalian, bertakwalah kita kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dengan mengerja segala perintahnya dan suruhannya, serta menjauhi larangannya dan teguhannya. Mudah-mudahan dengan kita bertakwa kepada Allah di mana sahaja kita berada, maka di situlah hidup kita akan barakah, dicucuri rahmat, dan kita berada di atas jalan yang lurus, atas sirat al-mustaqim yang Allah Ta'ala kurnia bagi kepada mereka yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala sahaja. Ikhwah hadirin Jumaat yang dikasihi sekalian, tidak berapa hari lagi kita akan menyambut tahun baru hijrah 1444 hijrah, menandakan bahawa tahun 1443 akan mengucap selamat tinggal kepada kita, dan kita akan pergi kepada tahun hari bulan baru, iaitunya 1 Muharram 1444 Hijrah. Masa yang berlalu memang cepat, yang Allah Ta'ala bagi masa setiap tempat di atas muka dunia sehari 24 je. Setahun lebih kurang 300 hari lebih. Maka Nabi cerita di dalam satu hadis yang dicerita daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la taqumu as-sa'ah hatta yataqaraba az-zaman fatakunu as-sanatu kash-shahr wash-shahru kal-jum'ah wa takunu al-jum'atu kal-yawm wa yakunu al-yawm kas-sa'ah wa takunu as-sa'atu kad-dharmati bin-nar. Hadis dikeluarkan oleh At-Tirmizi di dalam Abwab Az-Zuhd. Maksudnya tidak akan berlaku hari kiamat sehingga masa yang manusia terasa dalam hidup mereka terlalu cepat. Sehingga Nabi katanya setahun dirasakan seperti sebulan, sebulan dirasa seperti satu minggu, satu Jumaat, satu Jumaat dirasa seperti sehari, satu hari dirasa seperti satu jam, dan satu jam hanya dirasa seperti ambil rating kayu bubuh di dalam bara api. Inilah menunjukkan bahawa masa yang berlalu di dalam hidup kita hari demi hari, dan memang menjadi suatu perkara yang kita yakin dan kita merasa bahawa ini adalah suatu kenyataan Masa yang berlalu dalam hidup kita memang terlalu cepat. Tetapi hisab dan amalan kita, usaha kita, setakat manakah kita nilai, kita permen, kita hisab supaya ia bernilai di dalam hidup kita, berbekah ataupun berkesan dalam kehidupan sehari kita sebelum daripada kita mati. Memang menjadi suatu perkara yang wajib atas diri kita, kita kena selalunya tanyanya kejayaan ataupun usaha kita yang kita buat, yang kita kerja. Sama ada jaya ataupun tidak berjaya, itu adalah Allah Ta'ala sudah pun takdir sejak dari azali. Tapi kita mesti tanya diri kita sendiri, adakah kita sudah tunai tugas tanggungjawab kita sebagai seorang hamba Allah di atas muka dunia yang mesti kita kena buat beberapa perkara dalam hidup kita. Sebahagian daripadanya iaitunya perkara-perkara wajib, perkara sunat, perkara yang berkaitan kita dengan Allah dan berkaitan kita sesama manusia. Menjadi suatu pincang ataupun dinamakan kita tidak bertanggungjawab terhadap diri kita kalau sekiranya kita tidak tunai tugas tanggungjawab kita terhadap Allah, apatah lagi sesama manusia yang mesti kita kena tunai tugas kita terhadap diri kita, keluarga kita, kampung halaman kita jika kita ada jawatan, ada tamneng, dan lebih-lebih lagi yang lebih besar, orang yang bertanggungjawab terhadap khalayak ramai ataupun rakyat jelata dia. Inilah yang Nabi sebut di dalam hadisnya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatih. Setiap orang bertugas ataupun bertanggungjawab, maka dia akan ditanya tentang tugas dan tanggungjawab. Kalaulah tidak ditanya di dunia, tetapi tetap akan ditanya di alam akhirat kelak. Sebab tu sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, saya berpesan kepada diri saya sendiri dan ikhwah yang dihormati dan dikasihi, marilah kita pakat muhasabah diri kita sendiri supaya kita hidup di dunia ini diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita pakat hidup untuk patna hidup kita, setakat manakah kita boleh menaiki ataupun menduduki tempat yang lebih tinggi daripada hari ke hari. Mudah-mudahan dengan kebaikan yang kita doa azal nak kepada patna hidup ni akan menjadi suatu azal yang baru pada tahun baru yang lagi akan datang seminggu lagi. Maka itulah yang diharap, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan beri keberkatan dan kebaikan kepada kita semua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, selepas daripada berwasiat supaya kita bertakwa kepada Allah, ingin saya kemukakan di sini dalam khutbah yang kedua bahawa kasihan belah ataupun kasihan belas meta yang mesti kita kena ada sebagai sifat seorang muslim, seorang mukmin. Sifat kasih belah terhadap makhluk Allah adalah salah satu daripada sifat terpuji yang ada di dalam setiap hidup seorang muslim, dunia sampai ke akhirat. Allah Subhanahu wa taala firman dalam satu ayat mula-mula sekali, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat mengasihani ataupun amat kasihan belah. Jadi kita semua kena ada sifat kasihan belah. Allah Ta'ala lagi dia selalunya ampun dan kasihan belah kepada hamba-hambanya. Allah Ta'ala firman di dalam suratul Kahfi yang selalu kita baca, wa rabbukal ghafuru dzur rahmah law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul adzab bal lahum mau'idun lan yajidu min dunihi mau'ila. Maksudnya Tuhanmu wahai Muhammad mempunyai sifat keampunan dan sifat rahmat. Jika Allah kehendak nak kira belaka hak manusia duk buat, nescaya dia menurunkan azab. Tidak ada siapa pun yang boleh hidup di atas muka dunia. Tapi Allah masih lagi pelewat masa, beri lagi peluang kepada manusia untuk bertaubat, untuk kembali ke jalan yang sebenar. Inilah Allah yang mempunyai rahmat, dan tertulis rahmat Allah di pintu syurga. Sebagaimana Nabi SAW ceritanya dalam hadis sahih, di pintu syurga tertulisnya, inna rahmati ghalabat ghadabi, sesungguhnya rahmat aku, kasih heblah aku tu adalah mengatasi ataupun yuna kuat daripada kemarahan aku. Maknanya semua orang hak boleh masuk di dalam syurga adalah boleh masuk dengan rahmat, kasih belah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan rahmatnya memang tinggi terhadap hamba-hambanya yang bersalah. Allah buka peluang semua untuk orang-orang yang bersalah bertaubat. Selama mana dunia yang kita hidup ni matahari tidak naik di sebelah halik barat, apabila sampai dah waktu matahari naik sebelah halik jatuh, maka pada waktu itulah Allah Ta'ala sudah pun tutup pintu taubat. Jadi sekarang ni walaupun kita hidup di atas muka dunia, kita melihat banyaknya maksiat, banyaknya dosa-dosa yang manusia buat, sama ada dibuat oleh orang kafir, orang munafik, dan termasuknya orang-orang Islam kita yang buat dosa sia dan malas. Tapi Allah Ta'ala selalunya ampun dosa bagi orang yang bertaubat dan istighfar, dan Allah selalunya kasihan belah kepada mereka yang sentiasa duk cari jalan yang sebenar untuk berada di atas jalan yang lurus, jalan yang betul, dan nak cari kebaikan dalam hidupnya supaya dia dapat kebaikan sebelum daripada dia mati. Dan memang menjadi suatu kenyataan kita semua akan mati. Kita dengar orang-orang duk perakat, orang tu mati, orang ni mati. Tapi satu hari nanti kita sendiri akan mati. Kita mati, orang akan semaya mayat kita, kapal kita, mani semaya, dan akan kebumikan kita. Orang berdoa kepada kita, doa rahmat, supaya dosa kita diampun dan kesalahan kita dihapus. Tapi hak sebenarnya duduk di kita sendiri. Bukan atau pada arti katanya Jangan kita duk harap kepada orang saja nak berdoa kepada kita. Bahkan kita sendiri kena cari jalan supaya Allah ampun dosa kita sebelum kita mati. Kita buat kebajikan tambah pahala sebelum kita mati. Jangan harap orang lain nak tulis sapa pahala selepas daripada kita mati. Marilah kita pakat bertaubat sesal di atas kesalahan kita. Marilah kita pakat we ada lagi menangis di atas kesalahan yang Nabi royak katanya wabki ala khati'atik, hendaklah kamu menangis sesal di atas perbuatan salah kamu. Maka Allah Taala beri kepada kita peluang dalam hidup hanya satu kali saja. Setiap hari, setiap bulan, dua kali, tiga kali. Bahkan hari ni hari Jumaat, minggu depan hari Jumaat juga. Tapi bukan arti minggu depan serupa dengan hari ni. Hak hari ni akan habis dan minggu depan akan datang kalau sekiranya Allah Ta'ala masih lagi taruh umur kita. Dan kita mesti yakin bahawa setiap orang akan dihisap, setiap orang akan ditanya amalan, perbuatan, usaha, makan, minum, amal ibadat, tugas tanggungjawab, umur dia, masa mudanya, ilmu dia, apakah dia guna umur dia dan sebagainya. Alhamdulillah, kita sebagai orang yang sedar, saya yakin orang yang semaya, orang yang selalunya dengar khutbah, orang yang selalu duduk di dalam kerap agama, berarti orang itu adalah orang sedar dan orang yang pandai mikir tentang dirinya sendiri. Tidak ada siapa yang bodoh, tidak ada siapa yang tidak cerdik dan nak guna umur hidup dia. Sebab itulah orang yang selalunya duduk di dalam peraturan agama, orang soleh, orang yang selalunya semaya, berdoa, minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, orang itu adalah orang cerdik. Sebab dia selalunya berbekal dengan bekalan baik untuk dia guna selepas daripada dia mati. Tapi orang yang tidak cerdik, orang yang selalunya turut hawa nafsu dia, lepas tu duk cita-cita, duk gamuk katanya Allah Ta'ala nak apung ataupun nak we dia selamat selepas daripada dia mati. Saya mengakhiri khutbah yang kedua dengan satu hadis Nabi SAW berhubungi dengan hisab amalan yang Allah akan hisab, tanya menanya kita dengan kita tak boleh jawab dah pada hari tu kecuali kena mengaku soal. Nak gi to yang, nak gi ang, go tu ang go ni memang kita tak kuasa dan rasanya malu di hadapan Allah. Nabi sebutnya man husiba uziba. Man husiba uziba. Maksudnya siapa-siapa yang dihisab amalannya yang begitu banyak, siapa kena tanya banyak, maka orang itu akan diazab. Maka janganlah siapa ke Allah Ta'ala tanya banyak sangat. Gapo hak kita duk buat dah atas muka dunia, we tanya sikit-sikit sudah. Harap dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan doanya, Allahumma hasibni hisaban yasira, wahai Allah, hisabkanlah aku dengan hisab yang mudah. Itulah sebagai pesanan daripada mimbar hari ini. Mudah-mudahan kita melalui masa dari setahun ke setahun, marilah kita pakat hisab amalan kita dan pakat beki patna hidup kita supaya lebih baik dan diredai oleh Allah, dan mudah-mudahan kita menjadi ahli syurga. Amin ya rabbal alamin. Di hari Jumaat marilah kita pakat munajat Allah Taala, baca Quran, zikir, bersedekah, berhati bersih, jangan buat dosa, dan tambahlah segala kebaikan dan kebajikan. Jangan lupa selawat ke atas Nabi SAW, kerana Allah dan para malaikat sentiasa mencucuri rahmat kepada Nabi dengan Allah Ta'ala firman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat. Allahumma a'iz al islam wal muslimin wa adhill asyirka wal musyrikin wa dammir a'da' ad-din wa ahlikil kafarata wal mulhidina rabbil alamin. Rabbana 'alaika tawakkalna وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.